like a Hellcat. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Thank you.
放过去的了。Come on.
nakawala din lang pakay. Talah pakay memory. Tapulong manit, mati niya. Kamera niya mo.
mata, Mang. Angkat, Mang. Pe, kencang situ, Pe. Kencang belakangnya. Barit bener mang ayan. Barit bener. Belum. Mana sambungannya? Itu kah? Aku menjaga lu nih. Aman. Cucuk kurang. Beret kawan buka. Beretan. Anak kau kongkar. Thank you.
Ya, sasahe ke teluk tiram. Tertahu kawan. Teluk dalam nyoba. Ntar kau makan tak kok. Pacuan jitan. Baru buat habis. Apa tu? Weh. Dia tu yang gebu papa tahan dah deh. Mana kendaraan? Sini di gang. Ambil bayi. Ingat lagi. Lawan siapa? Lawan apa? Hasrat. Di mana?